Kerajaan Pahang memperuntukkan RM20 juta menerusi skim pembiayaan kewangan usahawan mikro Pahang atau iPush bagi membantu usahawan yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail berkata, skim pembiayaan tanpa faedah itu boleh memberikan manfaat kepada 2,500 usahawan mikro. Katanya pendaftaran permohonan yang menawarkan pembiayaan antara RM3,000 hingga RM10,000 bermula pada 1 hingga 30 April lalu dengan syarat yang ditetapkan. Beliau berkata demikian pada sidang media di Wisma Seri Pahang di Kuantan Pahang hari ini. Pemohon skim iPush boleh merujuk panduan permohonan skim iPush yang dimuat naik di portal rasmi https://smu.pahang.gov.my bagi mendapatkan maklumat lanjut.